Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baru, unit tema 3, pentingkan kebersihan dan kesehatan. Unit 9, kita cergas, tajuknya ialah kata perintah. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menggunakan kata perintah yang betul dalam ayat. Kriteria kejayaan pula, murid dapat menggunakan kata perintah untuk membina sekurang-kurangnya 2 ayat dengan betul. Mari kita lihat apakah itu kata perintah. Kata perintah bertujuan untuk menimbulkan tindak balas terhadap perintah, arahan, larangan, dan sebagainya. Sekarang kita lihat contoh kata perintah. Jangan. J-E-J-N-G-E-N. Jangan. Kata perintah jangan digunakan untuk melarang melakukan sesuatu. Contohnya, jangan sentuh api itu. Bermaksud tindak balas kita adalah jangan sentuh api tersebut ataupun kita tidak sentuh api tersebut. Yang kedua, jangan berlari di dalam kelas. Bermaksud kita tidak boleh berlari di dalam kelas. Contoh kata perintah yang kedua ialah sila. Sila digunakan untuk meminta dengan hormat supaya melakukan sesuatu. Contoh ayat, sila tunggu sebentar. Jadi kita minta dengan penuh hormat dengan menggunakan perkataan kata perintah sila. Yang kedua, sila ambil buku Anda. Contoh kata perintah yang ketiga ialah jemput. J-E-M, jem, P-U-T, put, jemput. Jemput pula digunakan untuk mengajak atau mengundang. Contoh ayat, jemput datang ke rumah. Kita mengajak kawan-kawan ataupun saudara mara ke rumah. Kita gunakan kata perintah jemput supaya mereka datang ke rumah. Yang kedua, jemput makan kue ini. Jadi bermaksud kita boleh makan kue yang dihidangkan. Dan yang seterusnya ialah tolong. T-O-L-O-N-G, tolong. Tolong digunakan untuk meminta bantuan. Contoh ayat, tolong angkat beg itu. Jadi, jika seseorang meminta kita tolong angkat beg ini, tindak balas kita adalah untuk mengangkat ataupun kita yang meminta pertolongan, kita gunakan kata perintah tolong supaya beg tersebut diangkat. Contoh ayat yang kedua, tolong siram pokok bunga. Maaf, di sini pokok hilang ke ya. Tolong siram pokok bunga. Itu adalah contoh kata perintah dan yang seterusnya kata perintah harap. H-E-H-R-E-P, rap. Harap. Harap digunakan untuk meminta supaya terjadi sesuatu perkara. Contoh ayat, harap Anda menyiapkan tugasan hari ini. Jadi harapan supaya tugasan disiapkan, sesuatu perkara terjadi. Dan yang kedua, harap Anda sehat selalu. Itulah contoh-contoh kata perintah yang akan kita gunakan pada hari ini. Untuk lebih memahami cara penggunaan kata perintah ini, mari kita lihat dalam buku teks masing-masing muka surat 55.
Sila buka buku teks Anda, muka surat 55. Baik murid-murid, coba murid-murid teka apakah permainan yang sedang dilakukan ataupun yang sedang dimainkan oleh murid-murid di dalam gambar ini. Ini merupakan salah satu permainan yang kalau dahulu dinamakan sebagai permainan galah. Oke, ataupun ini merupakan salah satu aktiviti pendidikan jasmani di mana ada dua kumpulan yang sedang bermain dan satu kumpulan adalah tugasnya untuk menjaga supaya tidak sampai ke garis akhir, pasukan kuning dan juga pasukan merah ya. Pasukan merah ini bertindak sebagai pertahanan yaitu menjaga dan murid-murid yang pakai baju kuning ini yang bermain untuk pergi berlari hingga ke hujung. Siapa sampai di hujung maksud dia menang. Jadi murid-murid yang berpakaian merah ini harus menjaga kawasan masing-masing. Dan kalau sempat, murid-murid bolehlah bermain permainan ini di rumah sebagai aktiviti riada petang Anda. Dan di dalam gambar ini terdapat beberapa perbualan, terdapat beberapa dialog. Mari kita coba baca satu persatu dialog ini. Yang pertama kita baca yang berada di sudut ini. Sedia? Kita baca 1, 2, 3. Sila duduk di sini, cikgu. Sekali lagi. Sila duduk di sini, cikgu. Jadi dalam ayat ini kita dapat perhatikan digunakan kata perintah sila, yaitu meminta dengan hormat untuk membuat sesuatu. Jadi murid ini sedang meminta atau mempersilakan cikgu untuk duduk di atas bangku. Kita lihat pula dialog yang kedua. Dialog kedua ini, mari kita baca bersama. 1, 2, 3. Tolong kawal pemain itu. Sekali lagi, tolong kawal pemain itu. Apakah kata perintah yang digunakan dalam ayat ini? Ya, yaitu tolong. Jadi tolong ini untuk meminta bantuan ataupun rakan sepasukannya untuk mengawal pemain ini supaya tidak dapat melangkau kawasan mereka. Jadi kata perintah yang digunakan ialah tolong. Seterusnya kita lihat lagi dialog yang ketiga. Mari kita baca 1, 2, 3. Jangan biarkan dia terlepas. Sekali lagi kita baca, jangan biarkan dia terlepas. Kata perintah yang digunakan di sini adalah jangan. Jadi jangan biarkan kawan-kawan yang berpakaian baju kuning terlepas. Jadi maksud dia melangkau kawasan mereka. Itu adalah juga satu kata perintah kepada kawan-kawan supaya mereka tidak kalah. Dan dialog yang terakhir kita lihat di tepi sekali. Mari kita baca bersama 1, 2, 3. Jemput minum air ini. Sekali lagi kita baca. Jemput minum air ini. Jadi kata perintah yang digunakan dalam ayat ini ialah jemput, di mana dia menjemput kawannya untuk meminum minuman yang telah dihidangkan. Jadi itulah contoh-contoh ayat yang menggunakan kata perintah. Jadi kata perintah tadi ini adalah kata yang menimbulkan tindak balas. Tindak balas daripada kata-kata perintah itu tadi. Perintah ataupun suruhan ataupun permintaan. Ya murid-murid. Jadi sebagai aktiviti pengukuhan Anda pada kali ini, sila buka buku aktiviti muka surat 62. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 62. Karena kita akan coba membina ayat berdasarkan gambar dan juga kata perintah yang disediakan. Di dalam muka surat ini ada 4 gambar.
Gambar pertama sudah disediakan jawaban. Mari kita coba sama-sama lihat. Oke, arahannya kita baca arahan untuk activity 5. Bina ayat berdasarkan gambar dan kata perintah. Jadi di dalam muka surat ini ada gambar disediakan dan juga kata perintah. Jadi dengan menggunakan kata perintah ini kita perlu membina ayat. Coba kita lihat contoh pertama yang telah diberikan sebagai contoh kepada murid-murid untuk membina ayat bagi gambar yang seterusnya. Mari kita baca 1, 2, 3. Harap dengar dengan teliti. Harap dengar dengan teliti. Kalau murid-murid lihat di sini adalah cikgu, dia tunjuk apa? Telinga. Jadi telinga ini adalah untuk mendengar. Jadi ayat yang sesuai untuk dibina di sini adalah harap dengar dengan teliti. Oke, gunakan semula kata perintah ini untuk membina ayat yang sesuai berdasarkan gambar. Mari kita lihat gambar yang kedua. Gambar yang kedua kita diberikan gambar, kata perintah, dan juga tempat kosong di mana kita perlu membina ayat sendiri. Mari kita lihat apakah kata perintah yang diberikan. Kata perintah yang diberikan di sini adalah sila. Sila. Jadi seterusnya kita lihat gambar. Di dalam gambar ini apakah yang sedang dilakukan oleh murid-murid? Masih ingat kalau cikgu membawa Anda, sebelum cikgu membawa Anda ke dewan atau ke sesuatu tempat, apakah yang cikgu lakukan ataupun apa yang cikgu minta untuk kamu lakukan sebelum kita jalan ke sesuatu tempat? Yaitu beratur ataupun berbaris. Jadi gunakan kata perintah ini untuk membina ayat beratur berdasarkan gambar. Oke, contohnya sila beratur murid-murid. Nah, itu contoh ayat. Jadi murid-murid boleh tulis di atas garisan yang disediakan. Boleh? Jadi sekarang kita lihat pula gambar yang ketiga. Gambar yang ketiga diberikan kata perintah tolong. Tolong. Jadi sekarang kita lihat gambar. Di dalam gambar ini ada 2 orang murid perempuan. Dan di atas rumput ini ada gelung rotan. Ini dinamakan sebagai gelung rotannya. Rasa-rasanya apakah ayat yang sesuai kita bina di sini berdasarkan kata perintah dan juga gambar yang diberikan. Dia tunjuk. Jadi maksudnya ada kaitan dengan gelung rotan ini. Jadi tolong apa gelung rotan ini? Jadi si murid-murid boleh tulis di atas garisan. Contohnya, tolong ambil gelung rotan itu ataupun tolong susun gelung rotan itu. Jadi murid-murid boleh bina ayat yang sesuai. Sekarang kita lihat gambar yang terakhir. Dalam gambar ini diberikan kata perintah jangan. Jangan. Jadi kalau murid-murid lihat seterusnya gambar, dia sedang pegang apa ini? Ini merupakan raket badminton. Jadi bermakna dia sedang bermain badminton di padang. Tetapi coba lihat kakinya. Adakah dia sedang memakai kasut? Tidak. Jadi ini dinamakan sebagai berkaki ayam. Kaki ayam adalah simpulan bahasa seperti yang telah kita pelajari dalam pembelajaran lepas simpulan bahasa. Berkaki ayam bermaksudnya tidak memakai kasut. Jadi murid-murid, bolehkah kita berkaki ayam semasa membuat aktiviti di padang? Tentu tidak boleh bukan, sebab
itu boleh mencederakan kaki kita sekiranya terdapat benda-benda yang tajam di atas tanah atau membuatkan kaki kita kotor. Jadi ingat-ingat murid-murid, tidak boleh berkaki ayam semasa memainkan permainan. Anda perlulah memakai kasut untuk melindungi kaki Anda. Jadi dalam ayat ini, dalam gambar ini, gunakan kata perintah, jangan, dan coba bina ayat berdasarkan badminton dan juga berkaki ayam. Contoh ayat, jangan berkaki ayam semasa bermain badminton di padang. Oke. Jangan berkaki ayam semasa bermain badminton. Itu contoh-contoh ayat yang boleh Anda gunakan untuk membina ayat berdasarkan gambar dan juga kata perintah. Jadi cikgu berharap kali ini murid-murid semua dapat memahami apakah itu kata perintah dan juga membina ayat menggunakan kata perintah tersebut dengan betul. Sekian saja pembelajaran kita pada kali ini. Terima kasih semua. Jumpa Anda lagi dalam pembelajaran akan datang.